KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Oh, vậy mất nhở. KO. Come on. You lose. Round 1. Fight. Oh, you got me. KO. Kasapa. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Ah, 맞아. Ah, 돼, 살려줘. Nice. Round 2. Fight.
Fight. Ay. Round 4. Fight. I win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Hey. KO. Round 3. Fight. 대박만. Yeah.